datang ke rancangan memasak bersama Cik Yah. Hari ni saya belajar buat kuih koci. Ini yang bulat-bulat ni nama dia apa? Kuih lah tu, kuih koci lah tu. Inti dia lah. Apa? Labu. Ini kuih koci labu. Kuih koci labu. Yang putih ni dia panggil apa? Santan dia. Lemban. Tu dia ada cara tau nak lipat ni. Okay, cantik lah tu. Wow. Sikit lagi. Resepi yang akan datang apa Cik Yah? Resepi akan datang. Apa tu? Untuk rancangan masakan seterusnya lah. Onde-onde. Onde-onde. Okey. Terima kasih. Nanti bila kita dah masak, kita hantar laporan ya. Terima kasih. Terima kasih. Bye.